看看其你中不蛮能离弄谱去。的，那其中呀，你兄弟吃不过的，吃不着的。其中蛮点点，都可能不那，我给他放在，都可能不那。卡当了呢？卡在，你卡当里去了。Iya, ini kayak malu pada mu. Mandi dong, Baba. Cijong ya, cijong mandi anak. Nah, kotang hari ya. Kulon bat sunda, ya. Ada nak kuda mang tak? Acil ni nak kuda, tahu ha? Aku ada. Bini kau mana? Bini kau mana? Ya, sendal. Ini buat kau ini. Jinak mana dah? Ya, kita dia tahu. Cibi langun nak? Tadi sahaja tangan nak kumpia. Cibi langun nak kamu? Ya, genting bagun shopping deh ha. Ha? Tapi awang nak kita mua. Tidak, tidak awak kita mua. Tanam mama, dah kau mama, dah mama. Cikun hana. Jap apa gak sih ha? Belum yuk, malang masa apa? Angin naik ni. Malang masa. Dah, belum yuk. Wah, gaduh burung ha. Ya, anak ni getok ke bibi. Papa getok ke bibi. Om kata ya. Oh, ini apaan sok?